Suasana sedih turut menyelubungi platform media sosial susulan kemangkatan Tunku Laksmana Johor almarhum Tunku Abdul Jalil. Rata-rata pengguna media sosial mengimbas keramahan dan kemesraan baginda ketika hayatnya. Daripada selebriti Malaysia kepada rakyat Johor dan rakyat Malaysia, semuanya mengucapkan takziah kepada keluarga diraja Johor. Antara yang merakam kesedihan atas kemangkatan almarhum ialah penyanyi nombor satu Malaysia, Datuk Siti Nurhaliza dan personaliti media sosial Faiz Diki. Menurut Siti, beliau kehilangan seorang teman yang baik serta menyifatkan almarhum sebagai seorang yang berjiwa rakyat. Faiz Diki pula berkongsi rasa sedihnya dengan memuat naik perbualannya dengan almarhum Tunku Abdul Jalil di aplikasi WhatsApp tidak lama dahulu. Manakala rakyat Johor pula memuji sikap baik yang ditunjukkan oleh almarhum Tunku Abdul Jalil sepanjang hayatnya. Mereka turut menyatakan rasa sedih atas kehilangan kerabat diraja yang bersifat rendah diri kepada rakyatnya. Tunku Abdul Jalil Iskandar Sultan Ibrahim merupakan anak keempat daripada enam adik-beradik. Seperti mana institusi Kesultanan Johor, Sultan dan rakyat berpisah tiada. Almarhum juga sepanjang hayatnya terkenal sebagai seorang yang merendah diri dan tiada jurang dengan rakyat jelata. Almarhum berkelulusan dalam bidang zoologi dan pemuliharaan dari sebuah universiti di United Kingdom. Perjalanan kehidupan karier almarhum antaranya pernah berkhidmat di zoo di Singapura selama setahun dan di London hampir dua tahun. Tunku Abdul Jalil pernah mencatat sejarah sebagai kerabat diraja Johor pertama berkhidmat dalam pasukan polis selepas menamatkan kursus latihan kepolisan selama 9 bulan sekaligus bergelar inspektor. Kemudian ananda keempat Sultan Johor ini disahkan mengidap kanser hati tahap 4 dan pernah menjalani rawatan pemindahan hati di China. Bertitik tolak daripada detik itu, baginda telah menubuhkan Yayasan Kanser Tunku Laksamana yang bertujuan untuk membantu pesakit kanser di negara ini.